kita sambung lah chapter 16. Still lagi single single components. Okay. So, tapi untuk part ni kita lebih consider macam entropy, Gibbs energy semua tu lah. Sebelum ni kita dah consider dia single component. Tapi kita nak klik volume semua tu menggunakan various equation lah, chapter 3 kan. Kemudian chapter 4 kita lebih fokus kepada heat lah ataupun enthalpy. Okay. Tapi itu cuma heat. Okay. Tapi kalau how about other properties, other thermodynamic properties kan? Macam Gibbs energy, okay, entropy, semua semua dah tahu kan apa itu Gibbs, Gibbs energy, entropy kan? Okay. So saya harap semua orang faham lah apa benda yang apa definition ataupun apa yang awak faham tentang Gibbs energy dan juga entropy tu. Okay. Sebab every reactions okay, adalah bergantung kepada entropy dan juga Gibbs energy. Okay. Kalau entropy tu negatif, dia susahlah secara secara naturalnya dia nak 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 proceed. Okay, susah dia nak proceed. Okay, so entropy kena positif secara naturally. Okay, dia dia measure in term of randomness of the system lah. Contohnya macam solid nak ke liquid, liquid nak ke gas kan. So dia, kalau kita compare degree of randomness tu, liquid lagi random lah. Dia punya molekul berbanding daripada solid. Okay, solid dia pack kan. Dia punya physical barrier tu lagi kuat daripada liquid. Dan kalau compare dengan gas, gas lagi random daripada liquid. Okay, so bila entropi positif dia senang lah daripada solid ke liquid, liquid dan juga ke gas. Eh? Secara natural lah. Okay, so untuk part ni, okay, kita akan tengok semua properties of heat yang lain lah. So kita akan tengok fundamental property relations. Okay, sebelum ni kita tengok just enthalpy je. Okay, macam mana pula dengan Gibbs energy, okay, entropy, residual properties. Kita nak kalkul, kita lebih banyak fokus calculate residual properties. Okay, sebab sebelum ni kita tak consider residual ni. Dia macam correction jugalah residual ni. Sebab yang awak dapat tu dia belum tentu lagi tepat. Eh? Equation of state, generalized correlations, label and diagram of the thermodynamic. So kita akan calculate residual properties ni menggunakan equation of state. And then kita akan guna generalized correlation, table and diagram of thermodynamic properties lah. So information dekat chapter 3 tu kita akan guna lagi. Okay, untuk kita calculate residual properties. Tapi ada some some modification of that sebab kita akan buat sebab dia ada derivation kan. Okay, so daripada derivation tu kita akan dapat equation yang relate kepada chapter 3 lah. Yeah? Okay. Kemudian heterogeneous phase 2 system. Oh, not sure. Saya tak pasti kita akan cover ke tak. Okay. So, 2 phase system ni. Yeah, memang oh, kita akan masuk sikit lah. 2 phase system, vapor and liquid. Okay. Sebab lepas ni kita akan deal dengan vapor dan juga liquid. Vapor liquid mixture lah orang panggil. Bukan single component lagi. Okay. Kita akan fokus more to binary vapor and liquid equilibrium lah. Okay. So kita so chapter 3, 4, 5 basic okay, sebelum kita move kepada mixture. Okay. And thermodynamic properties from thermodynamic tables and diagram lah, macam mana awak dapatkan thermodynamic properties ni. Okay. So tapi kita banyak fokus kepada macam mana kita nak calculate residual properties ni. Okay. Okay, so kita tengok introduction. Kalau untuk proses design dengan analisis, okay, untuk kita dapatkan volumes, we are completely prepared. Whether it is ideal gas, non-ideal gas or liquid. Yang ni kita banyak fokus dekat chapter 3 kan. And then hit dekat chapter 4. Okay, untuk hit. Tapi untuk other properties, okay, macam entropy, internal energy, Gibbs energy, kita tak ada idea. What is the pressure and the volume fraction, especially for non-ideal gas? Okay, macam mana kita nak calculate? Okay.
So ini yang kita perlukan properties calculation untuk other properties lah, thermodynamic properties. Yeah. So we need to develop such relations. Okay, kita kena buatlah. And kita kena calculate the main thermodynamic properties PVT yang ni yang sebelum ni. Okay. So kita sekarang ni akan deal banyak untuk first and second law mostly yeah, heat capacity. First law is enthalpy, mostly related to enthalpy. And second law is more to entropy. Yeah? And develop general correlation which provide estimate of the property value in the absence of experimental information. So yang ni lebih kepada macam teori lah, calculation. Dia sama tak dengan experimental? Dia punya tak. Sebab selalunya kita nak permudahkan, kita tak akan buat eksperimen. Banyaklah benda tu. Kalau banyak banyak mixture, takkan awak nak buat eksperimen. So, dia lebih kepada estimation of property value secara modeling ataupun secara calculation lah. Okay. Okay. So, untuk first law thermodynamics, okay, energy can neither be created or destroyed. Okay, dia boleh change only, change forms. Okay. Energy, okay, ke heat, heat ke energy. Okay. The total energy of the universe remain same. Okay. And then, okay, second law. Okay, second law, the entropy of an isolated system not in equilibrium will tend to increase over time, approaching the maximum value at equilibrium. Okay. So, dia relate dengan equilibrium sah. Okay, kalau relate dengan equilibrium, dia akan relate dengan Gibbs energy. Okay. Sebab apa? Kalau based kepada Gibbs energy, Gibbs energy sama dengan enthalpy minus temperature darab dengan entropy. So entropy ni pun penting untuk tengok awak punya condition. Sama ada dalam keadaan equilibrium ataupun negatif ataupun positif. So kalau negatif dia akan tend to dalam keadaan equilibrium dia akan reach asam pada equilibrium lah. Kalau reaction tu reversible. Yeah? Okay. So kita tengok properties relations. Okay, dekat sini dia lebih kepada teori lah sebagai just introduction lah. Yeah? Okay, so properties relation for homogeneous phase. Okay, homogeneous maksudnya tak ada, tak akan ada two phases lah. Okay, so untuk primary thermodynamic, okay, kita dah belajar sebelum ni. Okay, P, V, T, U dan juga S lah. Okay, ini primary thermodynamics. Okay, awak kena ingat. And other thermodynamics, selalunya kita derive daripada primary properties. Contohnya, kita boleh derive enthalpy ni chapter 2 kan. Sama dengan internal energy plus P, PV. Kalau constant volume, P sama dengan kosong lah. Constant volume sama dengan kosong. PH sama dengan U lah. Okay, untuk Helmholtz energy ni, kita jarang guna biasanya. Ini lebih kepada internal energy. Dia sama macam Gibbs energy sebenarnya. Kita untuk closed system. Okay. So, kalau awak tengok sini, kan almost similar kan. Ini just internal energy. Yang ni gunakan enthalpy. Okay, and Gibbs energy. Okay, Gibbs energy H minus T, TS. Okay, so kalau Gibbs energy, kalau awak punya entropy ni positif, okay, so Gibbs energy awak akan negatif. Maksudnya awak punya reaction tu adalah spontaneous. Okay, boleh pergi secara naturally. Okay, tapi kalau negatif entropy awak, Gibbs energy awak akan positif. So dia perlukan external energy untuk proceed lah. Untuk proceed awak punya reaction lah. Yeah. So, awak kena something yang external lah. Okay. So, ini adalah primary thermodynamics as well as other thermodynamics ataupun saya boleh panggil secondary thermodynamic properties lah. Okay. So, kalau kita boleh tengok dia punya properties relation ni, ini just macam teori. Okay. Untuk closed system. Okay. Homogeneous, initial condition dan juga final condition P1, P1, P2 dan juga P2. Okay, untuk first law, closed system D and U sama dengan D2 plus D W. Okay, ini untuk internal energy. Okay, so kita boleh buat relationship in term of entropy dan juga pressure dan juga volume. So in term of entropy kita boleh dapat ni lah. Okay, and PDV kita boleh calculate DN.
Ini untuk closed system. Okay. So untuk other properties pun sama lah. Okay. Untuk enthalpy dan juga Helmholtz energy dan juga Gibbs energy. Okay. So kita akan dapat properties relationship yang macam ni. Okay. So ini yang kita panggil relationship, fundamental property relation. Okay. Relationship antara internal energy dan juga enthalpy. Entropy. Okay. This one. Enthalpy, entropy, dpv. Okay, ini dia punya general equation. Okay. So, daripada general equation ni ataupun basis ni, kita boleh derive other equation sebenarnya yang related with the Gibbs energy, entropy, enthalpy dan juga internal energy. Okay. Sebenarnya equation ni kita boleh express in term of Maxwell equation. Okay. So, kita boleh derive untuk sebenarnya. So, kalau kita combine question ni dengan question yang sebelum ni, kita boleh derive another equation lah. Okay. So, ini just just theory lah. Okay. So, yang ni just theory je, application of FPR dengan Maxwell. Ni yang saya kata a combination of fundamental properties relation dan Maxwell. Kita boleh dapatkan ada equation lah, eh? In term of dH equal to Cp dT, okay, delta H divided by P dP, kita akan dapatnya. Okay, ini kalau kita nak kira enthalpy, okay, general equation untuk delta H. So ini sebenarnya dekat hujung ni, ini kita panggil residual yang real. Sebelum ni kita just dH Cp dT je, tapi yang ni kita tak consider benda tu, kan? Benda residual ni. Okay, kalau awak buat awak belajar matematik pun lagi panjang equation tu based kepada Taylor series, lagi accurate lah you punya jawapan. Okay, macam tu lah. Okay. So, kita tak consider benda ni kalau sebelum ni, kalau enthalpy tu kan. Macam mana kita punya target, kita nak cari benda ni supaya kita punya jawapan ni lagi accurate lah. Itu yang kita panggil residual tu. Ini adalah general equation to enthalpy. Sama juga dengan entropy. Okay. Kalau entropi, okay, sama lebih kurang macam enthalpy, dS Cp dT. Tapi yang benda ni, macam mana kita nak calculate kita punya problem? Kan? Okay. So, in term of internal energy dan juga internal dan juga Helmholtz. Helmholtz kita tak cover. Enthalpy pun kita tak cover banyak. Okay. So, ni yang kita nak ni. Eh? Kita tak tahu nak calculate benda ni macam mana. Benda ni. Ni kita punya problem sebenarnya. Okay, yang sebelum ni kita consider ni je. Kan? Okay. Ni selepas relationship lah. HPV. So, itu yang kita panggil residual tu. Okay. So, kalau untuk ideal gas. Okay. Untuk ideal gas, kita tak ada masalah benda ni. Okay. Delta HCP DT je. Sebab ni tak ada. Okay. Sama juga untuk entropi. Kalau ideal gas. Kan? Jadi kita boleh consider ni je. Kita boleh calculate benda ni. Tak ada masalah. dP divided by P. Ni pun tak ada masalah. Tapi kalau in term of real. Okay. Real gas. Okay. Kita macam mana nak calculate? Okay. Yang ni ideal gas. Okay. Kalau untuk liquid. Kita ada compressibility factor. Tapi yang ni kita tak fokus sangat. Okay. So. Macam mana kita nak dapatkan benda ni sebenarnya. Okay. Yang ni kita, yang ni untuk internal energy. Okay. Internal energy pun sama. Ada hujung ni. Yang ni kita boleh dapat. Yang kita boleh calculate hujung ni. Tapi kita punya problem yang ni. Itu kita punya masalah lah. So, daripada situ, okay, kita boleh buat definition kita panggil remaining properties lah. So, remaining properties ni adalah residual properties. Macam mana kita nak calculate residual properties tu. Okay. So, that kita boleh generate function for the other thermodynamic properties dan juga you punya jawapan bila you buat hypothetical part tu, you punya calculation adalah tepat. Okay. So, ini adalah residual properties. So, residual properties hanya untuk kita boleh apply untuk mixture dan juga untuk single component. Okay.
Tapi nanti kita akan belajar juga excess properties. Excess properties hanya untuk mixture. Okay. So, macam mana kita nak calculate remaining of properties tu? Okay. So, kalau awak tengok kat sini dia punya step. Okay. Calculate HIG dan CPIG, kemudian dapatkan determine the residual enthalpy, okay, dan juga dapatkan HIG, okay. So daripada situ awak akan dapat H yang sebenar lah, okay. H yang sebenar ni, okay. So macam mana kita punya problem ni nak dapatkan HR ni, okay. Sebab HIG of course kita boleh dapat sebelum ni, kita boleh guna, kan? Tapi HR ni yang problem. Okay, kita panggil remaining properties ataupun residual properties. Ini yang kita akan dapat real enthalpy ataupun real entropy. Kita panggil. Okay. Sebab dia adalah adding of HIG as well as HR. Okay, yang ni awak boleh calculate daripada chapter 3 ni. Yang ni dia HR ni. Sebab tu dalam chapter ni kita fokus kepada HR. Eh? So, itu kita punya problem. So, macam mana kita nak calculate residual properties ni? Okay, so dia ada beberapa cara. Okay, ada yang paling saya boleh bahagikan adalah dua grup lah. Satu base kepada graph, okay. Satu lagi base kepada equation, okay. So kalau base kepada graph, okay, dia punya method adalah terlalu complicated sikit. So kita tak akan guna yang graph tu. Kita akan guna yang equation. Equation ni kita akan base kepada equation of state dan juga generalized correlation dan juga table and diagram lah. Itu yang kita akan guna. Okay. So awak ingat chapter 6 ni kita nak calculate residual je kita punya target. Yeah? Residual ni yang penting. Okay. Sebab yang ni kita dah cover dah. Chapter 3 ni. Okay. Ini baru kita dapat real enthalpy. Eh? So, macam mana kita nak dapatkan? Okay. So, residual properties ataupun remaining properties lah. So, based kepada definition, okay, generic and residual properties. Residual properties sama dengan real property minus with the ideal gas properties. Okay, tapi sebenarnya kalau ikut sebenarnya adalah M sama dengan MIG plus MR. Kan? Sebab ini yang real. Okey. Cuma yang ni bawa ke sini untuk kita nak cari MR ni. M ni adalah molar volume. Volume ke, internal energy ke, entalpy ke, entropy ke, Gibbs energy. Okey, sama je. Okey, just tukar je. Ini just simbol untuk semua molar volume. Okey. So, untuk kita calculate delta H, kita perlukan hypothetical part. Okey, kalau awak ingat, okay, sebelum ni, kalau awak ingat, kalau kita buat hypothetical part, okay, kita just buat ke sini, ke sini, ke sini. Kita tak consider dia punya residual. Okay, kita just sensible heat dan heat of reaction. Tapi, how about the residual? Okay, dia punya ni lah, ada molar volume untuk kita nak dapatkan actual real enthalpy. Kan? Kita tak consider benda tu. Okay. So, selepas ini kita kena consider dia punya residual properties. Okay. Okay, contohnya hypothetical part ni kan. Okay, kalau awak ingat delta H1, H2 dan delta H3 represent benda ni lah. Kan, hypothetical part tu macam ni. Macam ni. Macam ni. Dan juga macam ni. Okay. Ini yang awak dapatkan delta H lah. Yang real. Okey. Ni 1, 2 dan juga 3. HIG bawah ni. Okey. Reference state. Okey. So and then ini adalah sensible heat. Okey, ni adalah sensible heat yang ni. Kawasan ni dan juga kawasan ni. Okey. Then kita ada lagi satu benda ni. Okey, kita tak consider HIG minus H1. Kan? So bila awak consider dua ni, okey, ni akan jadi HR1. Ini kita akan jadi HR2. Okay. So, ini yang kita panggil residual. Okay. Yang ni kita boleh calculate. Okay. So, we need to determine.
we need to determine HR for this hypothetical part lah. Yeah. Sebab kalau awak tak determine delta HR ni, dia bukan real value lagi lah. Dia tak tak close to the actual value lah sebenarnya. Yeah. Faham ya? Eh? Faham tak dia punya konsep? Faham ya? Eh? Sebab sebelum ni kita just hypothetical part kira macam mana lah. Heat of action dan juga sensible heat. Okay, kita tak ada residual tu, remaining properties. Kan? Okay. So, untuk Gibbs energy, okay, macam kat sini kita consider Gibbs, kita banyak consider Gibbs energy. Okay, Gibbs energy, entropy dan juga enthalpy. Ini awak kena ingat. Tiga ni. Okay. Selalunya kita akan derive start daripada Gibbs energy lah. Okay, baru kita cari entropy dan juga enthalpy. Yeah. So, kalau untuk Gibbs energy, macam mana kita nak dapatkan residual properties tu? Okay. So, dia adalah daripada equation yang ni. Okay. Tapi ni problem. Sebab kita perlukan HR juga. Okay. Dan juga VGR. Okay. So, kalau kita rearrange, okay, kita akan dapat final equation dia lah. Untuk Gibbs energy tu. Untuk dapatkan residual. Okay. So, bila you dapat residual, you boleh calculate G sama dengan G IG plus G GR. Barulah awak dapat yang real. Okay. And residual juga untuk entropy. Untuk enthalpy dan juga entropy. Okay. Tapi problem kita macam mana kita nak dapatkan benda ni? Yang hujung ni. Kan? Ini kita punya problem ni. Okay. So, kita ada banyak method. Okay. Salah satunya adalah graph dan juga equation dan juga table and also diagram. Okay. So, tapi kita tak akan consider graph tu. Saya cuma akan tunjukkan je macam mana kita nak guna graph tu. Okay. Sebab dia perlukan data yang contohnya for each pressure, okay, and each temperature. Okay. Sebab dia relate kepada kepada compressibility factor. So, kalau awak tengok kat sini, semua relate kepada compressibility factor. So, macam mana kita nak dapatkan compressibility factor ni? Of course, dia adalah daripada eksperimen. Okay, for different temperature is going to be different compressibility factor. So, kalau awak ingat dalam chapter 3, compressibility factor ni relate ataupun ialah relate kepada pressure. Higher pressure, okay, you punya compressibility factor takkan ideal, takkan equal to 1. Okay. So, we need the data and the PVT or correlation object to solve HR as well as SR. Okay. So, ini yang penting. Okay. So, untuk enthalpy real gas, awak kena ingat. Okay. Sebelum ni kita consider ni je, dua ni. Okay. Tapi, disebabkan kita consider residual, kena tambah yang hujung ni. Ni awak kena ingat. Kan? Hujung ni. Okay. So, dua ni lah. CPIG. Okay. So kalau ada dua condition, maksudnya daripada masuk dan yang kuat keluar. Okay, 200 degree C. Maksudnya H2 dan H1 lah. Okay, kita akan dapat delta H. So dengan delta H ni, okay, so kalau awak rearrange H2 tolak H1, okay, ini ada HR. So kalau awak tolakkan H2 tolak H1 ni, awak akan dapat H2R minus H1. Eh? Dan sama juga untuk entropi. Okay. Untuk entropi, untuk delta S, okay, real entropi, okay, delta S2 tolak S1, okay, ini. Okay. So kalau awak tengok sini, SR2 tolak SR1, okay, and then awak kena ada equation yang ni dan CP IGP. Ini dia lain ya, dengan enthalpy dia ada punya equation untuk CPIGS untuk mean mean entropy. Okay, mean entropy capacity lah. So yang ni sebenarnya chapter 5. Chapter 5 kita tak cover untuk entropy tu. Kita just ambil equation ni. Okay. Entropy lebih kepada fokus kepada entropy. Okay. So awak kalau dekat main textbook, okay, chapter 5 awak boleh refer
MCPS kita panggil. So kalau enthalpy kita guna MCPH, okay. Kalau enthalpy dia punya, kalau ni lah, kalau enthalpy MCPH kan. Kalau entropy MCPS, okay, yang matematik lah. So kalau buku lama awak boleh refer page 168. Okay. So kalau kalau buku baru, buku baru saya tak rasa sekejap ke mana. Saya tengok. Terima kasih. Dia punya equation samalah. Awak cuba cari eh. Equation 5.17 eh. Ah, yang tu. Saya kasih dalam grup. Lima poin satu lima dan juga 5.17. Okay. Kalau buku baru, saya tengok. 5.6. Okey, kalau buku baru 183. Dan juga 184. Ha, ini buku baru. Awak highlight equation ni. Okay, sama dengan enthalpy lah, lebih kurang. Dia punya equation. Integration dan juga dalam bentuk mean. Okay, mean capacity. Mean heat capacity kita panggil. Ini penting ya. Okay. Okay, so secara summary dia adalah kita boleh tengok kat sini. Okay, untuk enthalpy HIG terdarab dengan sensible, ini sensible heat kan. Dan juga residual. Ini residual. Ini yang kita nak cari ni. Kita fokus kat sini. Bila you dapat ni campur dengan yang heat of HIG ataupun reaction dan juga sensible heat, awak dapatlah real enthalpy. Okay, real enthalpy. Sama juga untuk gate energy. Ini awak kena highlight dulu. Okay, yang ni kita boleh determine from the graph or daripada equation. Eh? Awak highlight ni. Jangan lupa. Okay, dah highlight eh. So kita tengok example. Okay, first method. First method ni kita akan guna graph. Okay, kenapa kita guna graph? Okay. So, sebab kalau awak tengok kat sini, kita boleh buat dalam in term of graph. Okay. Delta Z, delta T. Delta T. Dan DP. Okay, DZ, DZ. DP, DP. Kita boleh dalam bentuk graph. Okay. Calculate the enthalpy and entropy of saturated isobutene. Okay, vapor at 360 Kelvin. From the following equation, table 1. Okay, dia kasi information lah. Give compressibility factor dengan compressibility factor. Okay, vapor pressure 360 Kelvin, 15.41 bar. Okay, HIG given, HIG, SIG not also kasi. Okay, and the ideal heat capacity isobutene dekat vapor pressure equation dekat bawah ni. So, ini dia punya. Dia punya data lah. Okay. Since kita nak calculate residu ni, okay, kita nak dalam bentuk ni. Kan? Dz dt, dp, dz dt, dp, dz minus 1, dp, dp. Okay, dia kasih information untuk setiap pressure. Okay, untuk setiap pressure. Okay, ini pressure. Ini adalah temperature. Ini adalah z. Ha, ini adalah z. Compressive factor. Okay. So, apa yang awak perlu buat? Okay. Daripada sini, awak kena buat
dalam graf. Untuk setiap temperature ni, okey, ini adalah temperature, kan? Dan ini adalah compressive factor. Yang inilah, yang kuning ni. Yang di bawah ni. Buat graf untuk setiap pressure. Okey, 0.1, 0.5, 2, okay, and so on lah. Okey, nampak tak? Ha, ini untuk setiap pressure. Untuk setiap pressure. Okey. Kemudian awak ambil tangent. Tangent line dekat 360 degree. Lebih kurang tengah-tengah lah. Okey, sebab kita nampak tak ni? Ini dia boleh nampak macam lurus kan? Boleh nampak lurus kan? Lurus kan? Sebab kita nak trigonometri. Tangent line. Okey. Sebab kita nampak lurus. Sebab kita nak dapatkan delta Z. Sebab ni kalau kita buat tangent line, kita boleh dapatkan delta Z divided by delta T. Delta Z dan juga delta T. Okey. Kalau ingat, delta Z divided by delta T. Equation ni. Kan? Sebab tu kita buat untuk setiap pressure. So, comparability Z versus dengan temperature. Okey, kita buat tangent line dekat 360 degrees sebab kita akan nampak dia macam lurus sikit lah. Okey, tangent line tu awak tahu kan? Dia akan touch benda tu secara trigonometri. Kita nak dapatkan dia punya difference kat sini. Ini delta Z. Ini delta. Ini input on graph. Dan daripada situ kita plotkan graf. Okey, so kalau awak tengok kat sini, equation yang ni, kalau awak tengok sini kan, dekat table ni, kan? Okey, sama kan? Dengan untuk information yang kita dapat daripada equation ni. Ni. Dan juga ni. Kan? Dan juga ni. So, kita dapatkan benda tu. Sebab tu kita plot. So kita akan dapat delta Z delta P divided by P. Okey. Bagikan dengan P. So kita akan dapat line ni. Yang biru. Yang biru. Kan? Kemudian kita akan dapat yang merah pula. Okey. Yang merah pula. Yang ni yang merah. Okey, Z minus P. Okay. So, awak boleh calculate dia punya area under the line. Okay. Sebab dia in term of integration kan. Kalau awak tengok kat sini, dia adalah integration. So, maksudnya dia adalah tambahlah area. So, kalau awak ingat balik matematik, ini adalah integration. Ini adalah integration. Kan? Ini adalah integration. Maksudnya dia adalah area bawah line. Okay. Kalau awak ada kan? Ini Z, X, Y, Z. Kalau ingat balik, matematik, bawah line ni lah. Area. Dia tambah-tambah semua. Eh? Okay. So, kemudian, awak kira area, awak dapatlah dia punya HR dan S, SR. So, kalau base kepada equation tu, equation ni kan. Ini. Okay. So, just tambahkan lah HR, RT tu. Yang ni masukkan sini. Yang ni masukkan yang sini untuk SR. Kan? Yang ni untuk SR. Yang ni untuk HR. So awak dapatlah HR dia berapa dan juga SR dia berapa. Okay. So ini saya calculate dia punya area under the graph. Okay. 26.41 lebih kurang. Okay. So ini awak dapat HR and SR. So awak boleh masukkan dalam equation ni. Okay. Dalam equation yang ni. Okay. So yang ni awak boleh calculate. Awak boleh calculate daripada chapter 4. Yang ni awak boleh calculate daripada chapter 5 tu. Dan SIG. SIG ni boleh dapat. Okay. Sebab dia dalam standard condition. Okay. And SR daripada graph. Awak dapatlah real enthalpy dan juga real entropy. Eh? Faham tak graph ni? Ada soalan tak? So secara generalnya lah. Sebab kita tak akan fokus pada yang graf ni. Sebab dia complicated, dia panjang. Ada soalan? Sebelum kita gunakan method yang lagi senang lah.
untuk carikan residu entropi tu. Anyone? Ada soalan tak? Faham tak graf ni? Senyap je. Tak ada. Pindah seorang je. Okay, yang ni bagi saya lah. Graf ni memang complicated lah. Sebab apa? Kita perlukan data yang hampir complete. Contohnya pressure kan. Untuk setiap temperature, okay pressure. Kalau kita nak dapatkan Z ni semua. Kalau tak, kita tak boleh nak dapatkan HR dan SR tu. Kalau ikut question pun kita perlukan delta Z divided by DT. Okay, dan juga Z minus 1 okay, dp over dt. Okay. So maksudnya kita perlukan complete complete information lah. Yang ni kita dapatkan daripada eksperimen ataupun daripada real data. Okay, barulah kita boleh calculate HR tu. And then baru masukkan equation untuk real tentang bidang real and entropy. So it's quite complicated, tedious lah. Yeah. Faham ya? Secara general? Ada pukul 12 lah. 1:30 ke macam tu kita stop lah. Ya, ada ada soalan? Sebelum kita guna method yang senang. Okay. So, kalau tak ada soalan, kita move lah. Okay. Untuk next method, kita tengok macam mana nak kira residual properties by equation of state dan juga general property equation. Okay. So yang ni awak kena refer chapter 3 juga lah. Eh? Equation of state dan correlation of gas. So Lee Kessler. Lee Kessler kita masuk ke tak? And Virial. Ini Virial. Dan juga Virial. Equation of state. Equation of state. Equation of state. Virial. Equation of state. Okay. Saya rasa cubic equation of state. Yeah? Cubic equation of state. Cubic equation of state. Yeah? Ini kita akan cover. Okay. So kita tengok siapa ni. Okay. Ini yang kita saya cakap tadi. Requires equation requires an equation which can be directly solved for Z or V as a function of pressure and temperature. Kita kita problem kita kat sini sebenarnya kalau kita guna graf. Kan? Kat sini. Ya. Yeah. Okay. Sebab dia perlukan data yang yang banyak. P, temperature as well as Z. And then kita kena buat graph. First graph and then lepas buat graph kita dapatkan tangent line. Baru kita dapat data Z divided by DT. Lepas tu kena buat lagi satu graph untuk kita dapatkan area bawah graph tu. Baru kita boleh calculate residual property dan juga residual entropy. Okay. So apa yang kita simplifikan daripada equation ni, kita boleh calculate guna different equation atau different method which is by using Virial equation of state dan juga cubic equation of state. Okay. The calculation of residual properties for gas or vapor through the Virial equation and cubic equation. So awak kena ingat kat sini. Yang ni adalah untuk gas and the vapor. Okay. Faham eh? So untuk two term Virial equation. Okay. Untuk two term Virial equation, so awak kena ingat dia punya condition bila kita nak guna two term Virial equation, selalunya low to moderate pressure. Okay, so two term Virial equation, selalunya kita akan guna V ni, awak boleh tahu kan? So ini just convert lah. Yang ni kita dah tak pakai, kita dah tak pakai, kita dah tak consider.
So kita guna equation yang untuk Gibbs energy, enthalpy, okay, dan juga entropy. Okey. Faham eh? So B ni awak boleh tahu kan? B awak boleh tahu dB dt nanti ada dia punya equation. Ya? Yeah? Okey. Yang ni silap pula. Yang ni. B minus dP over dT. Ini untuk two term, low to moderate pressure. Okey. So alternative form also kita boleh express in term of density lah. Okey, density. So kalau kat sini kalau incompressible tak incompatibility. Okey. So dia kita boleh guna in term of density lah rho. Okey, kita boleh convert in term of rho pun possible juga, tapi selalunya kita guna yang ni. Okey, ni ada special case rho. Okey, kita ada rho. Ya. Yeah? So kalau untuk three terms awak kena ingat okey useful up to moderate pressure. Okey, kalau mungkin yang second video tu quiet low pressure. Tapi yang ni three terms ni up to moderate. Dia tak boleh tinggi sangat lah pressure tu. Eh? Maksudnya kalau dah 30 bar tu tak boleh sangat. Tapi yang ni in term of three terms dia kata kat sini up to moderate pressure. So, awak boleh guna. Okay. B, rho ni density. C ni adalah dia punya constant. Ya. Yeah? Ini semua ada sebenarnya dalam handbook. Okay. So, awak boleh guna. Okay. So require data for both second and third with coefficient. Ya. Yeah? Okay. So kalau cubic equation of state yang tadi tu real, yang ni kita boleh guna cubic equation of state. Okay. So untuk cubic equation of state, ini adalah untuk enthalpy. Awak kena highlight ya. And then yang ni untuk entropy dan juga Gibbs energy. Okay, alpha TR, beta. Okay. So awak kena consider case 1 dan case 2. So daripada table 3.1, okey, kalau awak tengok dia ada epsilon dengan sigma kan. So kalau awak tengok epsilon dengan sigma dia, selalunya van der Waals ni, yang ni untuk case van der Waals dia. So awak kena guna I yang ni. Okey. So awak ni ada I kan? Ni ada I. Ni ada I. Kan? And then kalau ada equation macam Redrick Wong, Soft Redrick Wong dan juga Peng Robinson, dia punya epsilon dengan gamma dia tak sama. So awak kena ambil ayam ni. Okay. So first we have to solve Z using equation 3.52 dan untuk vapor phase dan 3.56 untuk liquid phase. Ini adalah vapor-vapor dan juga liquid-liquid. Okay. Awak ingat kan chapter 3 vapor-vapor dan liquid-liquid. Okay. 3.52. Okay. Vapor-vapor generic cubic equation of state. Okay. Liquid-liquid generic equation of state. So kalau awak ingat Z sama dengan yang ada beta tu kan, itu yang awak akan guna. Dan juga ada Q tu. Itu yang awak akan guna. Okay. So kita tengok example dia. Macam mana kita guna equation ni. Okay. So example kat sini, find volume for the residual enthalpy HR and the residual entropy SR for the n-butane gas at 500 Kelvin and 50 bar. Okay, so kat sini dia kata as given by Redrick Wong equation. Okay, so apa yang awak perlu buat? Okay, the problem kan enthalpy HR ni. So T sama dengan 500 Kelvin, P sama dengan 50 bar. Okay, kemudian awak kena cari PC PR. Bawa kalkulator, cari PC dan TC. Okey. Kemudian table 3.1. Alpha TR, apa sigma silen mu dan juga ZC.
Bapak cari dekat table 3.1 data 3. Kemudian awak calculate bear beta. Refer balik chapter 3 beta TR divided by TR and then Q. Sebab kita nak guna cubic equation of state kan. Alpha TR Allah hilang lah. Ini kalau double click terus hilang lah. Aduh. Mana nak cuba balik ni. Terus lepas beta dan Q beta sama dengan TR lah. Q sama dengan alpha TR. Dekat rumah TR. Okay. Awak dapatkan. Kemudian awak cari dia punya Z. So, kalau awak tengok kat sini, awak kena consider sama ada gas ataupun liquid kan? So awak macam mana nak identify gas ataupun liquid? Question mana? Macam mana kita nak identify? Awak kena tengok table yang table lah, diagram. Awak kena consider ni balik lah. Okay. Ni liquid, ini vapor. Ni dekat mana. Okay. So kalau tengok kat sini 50 bar 400 Kelvin. Okay, tengok critical critical temperature and pressure. Okay, kalau dia jatuh kat sini, dia, awak kena guna vapor-vapor cubic equation lah. Okay. 1 plus beta minus QB Q beta Z minus beta K Z plus epsilon beta dan juga Z plus sigma B. Kita buat guna equation ni untuk gas. Betul. Okay, so kalau kalau awak tengok tables 3.1 epsilon dia tak sama dengan sigma. Okay. So, awak kena guna equation ni ni. Dapatkan I. So, Z awak boleh dapat menggunakan vapor-vapor. Okay, alpha TR awak boleh dapat yang ni dalam bentuk integration. Okay, I awak boleh dapat, Q awak boleh dapat. So, the problem is this one. Okay, dia ada D ln alpha TR, D ln T TR. Okay. So, problem kat equation yang tu adalah, okay, kalau saya saya kasih teruslah. Okay, kalau awak derive, okay, dia punya problem adalah D ln alpha TR. Divide by alpha ln di long TR. Okay. Ni problem dia. So macam mana kita nak dapatkan ni? Okay. Kalau awak derive long alpha TR. Okay. Buat derive integration sama dengan. Ni kalau Radley Kwong eh. Long TR. Okay. Ini bawa ke sini. Sama dengan. Itu setengah. Long TR. Kan? So D, awak differentiate kan nak ln TR lagi dengan D ln TR sama dengan setengah ln TR. Sama dengan D ln TR. Okay, awak. Yang potong yang boleh potong sama dengan negatif setengah. Okay. Faham ya? So bila you buat derivation awak dapat negatif setengah. Ini untuk Radley Kwong sahaja. Okay. So kalau awak tengok kat sini value yang ni. Yang ni je.
sama dengan negatif setengah. Okey. Kemudian awak masukkanlah. Q awak dapat, I awak dapat daripada sini. Z awak dapat. Boleh calculate. So saya kasih open start lah. Mana ni? Okay. So tengok dekat WhatsApp group. So kalau tengok kat WhatsApp group tu, saya refer table 3.1, cari beta dan Q, kemudian cari Z sebab saya identify dia adalah gas. Okay. Kemudian, okay. So kalau awak tengok kat situ, sigma tak sama dengan epsilon. Okay. Kita masukkanlah equation. Okay. HRTR tu. Okay. HR. Ya, masukkan HR. Cuba follow step tu. Dia dapat tak? Dekat group. Dapatkan HR. Kemudian untuk SR, okey. Sama juga. Yang ni sama dengan negatif setengah. Masukkan juga sama beta dengan Z. Awak akan dapat SR. So, itu dia. Cuba buat. Dan kasih saya jawapan. Saya nak ke toilet.
Boleh tak? Dewan, boleh kasih nilai Z? Apa pening lah. Lepas ni. Okay. Bab ni kita nak cari paling kita fokus adalah residual properties ya. Sebab sebelum ni kita dah tengok data HID kan dan juga sensible heat kan. Tapi kita tak consider residual properties ni. Okay. So, bila kita nak calculate real entropy dan real entropy, kita perlukan entropy residual properties ni. Okay. Baru kita boleh masukkan dalam equation yang real enthalpy. Ya. Z adalah 0.684999. Ya, betul. Okey. 0.68. Z sama dengan 0.6850 lah. Ini okay, baru you masukkan dalam okay, awak cari beta beta awak dapat saya tunjukkan okay, Z dah dapat 0.680 okay. Yang ni ini dah dapat yang ni sama dengan setengah sebab tadi negatif setengah yang ni awak kena calculate I daripada sini.
Cepat. Gue cari HR. Apa enggak? Gimana? Jawapan? Dokter yang D itu dari mana? Di mana? Dekat betul kan? Yang ni? Yang ni ke? Betul. Okay, ini tadi kita dah buat derivation. Kalau tengok dekat group tu, saya ada buat derivation kan untuk di ln alpha kan? Ni yang semua ni adalah sama dengan, kalau untuk radius kau negatif setengah je. Ha, ini sama dengan negatif setengah semua. Semua tu kira satu setengah Semua ni semua. Equation ni. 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 Sebab kita dah buat derivation kan? Kalau awak tengok dekat WhatsApp group tu, awak perasan tak saya buat derivation negatif setengah tu yang saya highlight warna merah jambu tu? Tu awak refer. ada. Ada. Okay. Untuk radikuang negatif setengah je. Tapi kalau untuk Peng Robinson dan radikuang RTS, soft radikuang kan. So dia bukan negatif setengah. Saya akan kasihlah nanti dia punya equation. Doktor, doktor dapat air berapa, doktor? I. Saya dapat I. Sekejap lah. I saya sama dengan 0.1324 je. Okey, sama-sama. Okey. Untuk
Uish. Sama dengan 4505.23. Ya. Okey, HR. Okey, HR sama dengan negatif 505 kilojoule. Oh, decimal point tak payah ya, doktor? Ah, boleh. Memanglah kena letak 4.5. Eh, ini saya ada 4.5. 4.505 kilojoule per mol. Okey, HR. Okey, sama dengan negatif. Okey, SR. Sekarang awak akan dapat lah. So, saya kasih jawapan lah. Kemudian SA boleh record dekat group eh. Okey. Okey. So cuba buat tutorial dulu. Sorry doktor, jawapan tadi kod doktor? Ada dekat WhatsApp group ni. WhatsApp group. HR negatif 4.505 kerja promo. SR negatif 6.546. Cuba buat tutorial tu. Sama juga. Buat try lagi sekali. Ini tutorial lah ya. Tutorial tu. Ini example dua kan. Tutorial tu. Okay, guna juga rubrik kuang tapi asyik tanya. Dia buat tak?
Doktor, Yeah. Z dia sama dengan 0.69523. Ya, 0.695. Laju awak buat. 0.6. Laju sikit. Tak apa, slow ni. Saya ada kasih. Sama juga kalau untuk D ln alpha TR dibuat by D ln TR tu. Kalau radik kuang sama dengan negatif setengah. Awak letak negatif setengah je. Tapi kalau Peng Robinson dan juga dalam contoh. Contoh ni, soft radik kuang dengan Peng Robinson. Dia dia dalam bentuk equation lah. Saya akan kasih. Ini dia complicated sikit. Okay, sebab kalau awak tengok dekat table 3.1 tu pun dia ada C kan, dia ada dalam bentuk omega. Okey. So itu awak kena kena consider. Okay, ini nanti saya akan kasi. Okey, selepas awak buat total 2 tu lah. Ya. Yeah. Tapi yang lain tu akan sama lah. Saya akan kasi jawapan yang total 3 dan total 4. Pukul 1 lah. Pukul 1.30, jam 2 kita stop. Minyak air kita. Tak banyak. Lepas cubic equation of state ni kita guna generalize pula. Okey, itu lagi-lagi senang.
I sama dengan 0.0801. 0.6099. Lebih kurang ada. 0.08 ya. 01. Okey, betul lah. 0.08, sorry. Saya silap. So, and then awak akan dapat HR dan SR lah. Oh, faham eh? Okay. Then boleh tengok dekat WhatsApp tu kan. Awak boleh calculate lah, awak boleh check. Saya ada marker kan yang jawapan yang sebenar. Hitam. Doktor. Ya. Please. Apa dia? Please sama dengan negatif 2300 kan? Jauh apa mas? Ya? Yeah? 2300.5. Ah, iyalah, lebih kurang lah tu. Jauh apa mas? Ya? Okay. So, saya rasa semua faham lah. Okay, sebab saya tak nampak apa yang awak buat sebenarnya. Okay, kalau dekat kelas tu, saya boleh, bolehlah saya jalan-jalan. Kelas online ni macam saya cakap seorang and then saya tak nampak apa awak buat, susah juga. Okey. Susah lah. Tapi tak apa. Okey, saya ada kasih contoh dan juga tutorial kan. Okey. So kita, kalau awak tengok dekat tutorial 3 tu, SRK dan tutorial 4 adalah Pang Robinson. Dia punya problem kalau awak tengok dekat table 3.1 tu, dia ada, kita akan gunakan omega dekat situ kan. Okey. So bagaimana pula dengan dia punya ni kan, dia punya problem dekat sini sebab dia takkan setengah, negatif setengah. Kalau radik kuang ini sama dengan negatif setengah. How about kalau Peng Robinson dan juga soft radik kuang kan. So kalau untuk Peng Robinson dan soft radik kuang, okey, so kita akan jadikan macam ni lah. Okey, so, awak tengok dekat situ eh. Saya share dekat grup. Okay. So kat sini adalah soft ready kuang benzin 575 30 bar dan butane 500 Kelvin 50 bar lah. Okay. So saya share. Stop ini. Bawah tu ada jawapan. Okey. Ada WhatsApp ke bawah. Sekejap eh. Masak saya. So, kalau awak tengok kat situ, saya gantikan D ln alpha TR per D ln TR sama dengan C TR divide by alpha power 0.5 kan. So C tu adalah, awak tengok balik C tu. C tu adalah daripada table 3.1 tu yang ada omega tu 0.480 plus 1.5. Okay.
1.574 tolak 0.76, kan? Okey. Dan alpha tu adalah 1 plus C. C tu yang atas tu lah. Yeah? So, dia akan kita masukkan je lah. Cuma in term of D ln alpha TR tu. Okay, D ln alpha TR tu dia bukan negatif setengah lagi. Yeah? So, awak tengok kat situ. Okay. Kat sini saya share. Tengah lah. Tengah upload. Okay, so awak tengok kat situ. Okay. Okay, ni. So kita gantikan yang ni lah. So kalau tengok kat situ, alamak. Kalau tengok kat situ, kan? Ada titik ni apa tahu ni? Yang ni. Nampak ni? Yang saya petakkan tu. Saya tak boleh guna NFT tu. Nampak tak yang saya hitamkan atas tu? Ha, itu yang awak gantikan. C tu ada yang sebelah kiri tu. Ha, yang ni untuk Pen Robinson tu terlempat. Alpha tu 1 plus TC. 1 minus TR. Kan? Yang ni. Dan ni dan ni. Eh? Faham eh? Okey, ada soalan tak? Itu je yang dia punya beza. Saya tak boleh ni. Ah, yang ni. Ah. Kan nampak kan? So kat sini ada nilai. Okay, so akan ada nilai alpha kat sini. Ini alpha. Nampak. Tulisakan. Kan? Ha, ni ada alpha, ni ada C. Okey. Yang ni masukkan je lah. Dekat C ni. Dan juga alpha ni. Okey. Kat sini pun ada C juga kan. Ha, C ni awak kena masukkan dekat sini. Ha. Eh? Pasangnya. So dia bukan lagi negatif setengah lah kalau Pen Robinson dengan South Reddy Kwong. Pen Robinson dengan South Reddy Kwong beza dia yang ni je. Dia punya nilai C ni. Ha, ni C ni. Eh? So, awak boleh masukkan. So yang ni masukkan sini. Sini masukkan sini. Dia panjang lagi lah. Ha, ni masukkan sini. Ha. Eh? So baru masukkan dalam equation. Ha, itu untuk tutorial 3 dan 4. Nanti awak boleh cubalah. Cuba eh. Dan saya nak keluarkan soalan macam ni nanti. Okay, ada soalan untuk cubic equation of state ni? Dah pukul 1 dah. Ha, ada lagi sikit. Ada soalan tak? Ada siapa tak faham tak? Okey, nanti cuba. Okey, thank you. Apa dulu. Sebelum kita masuk jenis property correlation. Kita rehat sekejap 5 minit lah. Saya nak ke sejuk pula bilik ni. Okay, sebelum kita masuk jenis correlation.
Okay, so boleh kita sambung? Okay, so sebelumnya kita guna metode graph dan juga cubic equation of state. Okay, so kita guna metode pula yang ketiga untuk dapatkan residual properties. Okay, generalized properties correlation for gases. Okay, so yang ni untuk dapatkan HR dan juga SR, kita kena refer table. Okay, so dia punya data ada dekat HR dan SR tu. Dia perlukan SR node dan juga HR node, SR1 dan juga HR1. So kalau awak tengok kat sini, untuk Lee Kessler, okay, Lee Kessler, okay, ini adalah equation yang asal daripada graf tu kan. Okay, so kita akan jadi macam ni. Okay, kemudian based kepada Lee Kessler method, okay, kita akan dapat equation yang bawah ni lah. So kalau awak ingat balik, Z sama dengan Z naught plus omega Z, Z1. Kan? Ini yang equation dekat chapter 3 tu, based kepada Lee Kessler. Kemudian kita expand in term of HR dan SR, kita boleh dapatkan juga SR naught dan juga SR1 ataupun HR naught dan juga HR1. Okay? So, kalau daripada appendix tu, kita boleh refer table E lah, appendix E. Okay, appendix E ada HR naught divide by TC. Okay, yang ni. Dan juga HR1 divide by TC. Okay, SR naught divide by R dan SR1 divide by R. So, itu kalau buku lama lah. Buku lama daripada chapter page 672 lah sampai 679. Okey. Tapi kalau buku baru sama juga kot. Buku baru 660. Okey, 670 sampai 670 sampailah 675. Eh? So kat situ. So awak just masukkan. Dan of course lah awak kena buat interpolation lah. Sama macam Lee Kessler sebelum ni. Okay. So dia tak perlukan calculation sangat lah. Cuma interpolation. Okay. Faham? Eh? Okay. Yang tu adalah Lee Kessler. Okay. So untuk second variable equation, okay, kita akan gunakan equation yang ni dia senang. Yang ni lagi senang. Okay. Yang ni lagi senang. Sebab apa? Kita just guna HR divided by RTC V naught, DB naught, DB1, DB1. Sama kan? Ini paling simple lah. Okay? Ini yang paling simple. So, ini yang dia punya coefficient. Awak just dapatkan ni, dapatkan TR, calculate TR, TR, TR. Awak dapatlah HR divided by TC. Dan HR sama dengan awak darabkanlah RTC. Okay? Ni bawa ke sini kan yang ni. Bawa ke sini, awak dapatlah HR. Hmm? Okay. Okay. So, kalau untuk ideal gas mixture, okay, dia tadi single component kan? Okay, untuk ideal gas mixture, kalau awak tengok kat sini, okay, so contohnya ada A, B, C, D and so on. Okay. So, awak kena darabkan dengan dia punya fraction. Untuk omega, temperature dan juga pressure. Dia punya critical pressure untuk setiap komponen and then temperature, critical temperature untuk setiap komponen dan omega untuk setiap komponen. Contohnya ada A, B, kan, gas A, gas B, gas D, tu W, A, W, B, W, C. So awak darabkan dengan fraction berapa, contohnya ni 25%, 25%, 25% and so on, 25%. So barulah awak calculate dia punya TPR dan PPR. Okay, so ini kalau gas mixture. Kalau single component, tak perlu. Okay, so maksudnya omega awak akan ada. Inilah. Eh? TTC pun awak lain. So Z0 dan Z1 refer ke table E1 dan E4. Okay, so kita tengok example. Calculate Z, HR dan SI
SR by the Lee Kessler correlation for the acetylene. Okay. So, oh ni memang awak kena buat interpolation lah. So, apa yang awak perlu buat adalah base kepada equation yang ni. HR divided by RTC. Sama dengan HR. Dua RTC plus omega HR1 dua RTC. Okey, sama juga SR dua R dan juga Z. Okey. Sama. Okay. So ni awak dapatkan daripada table. Boleh awak dapatkan omega daripada table ni B1. Untuk acetylene. Boleh dapatkan tak HR0 dulu. Okay. So awak kena buat interpolation. So itu contoh dia lah. Saya kasi dekat grup. Example 3. So panjang lah sebab saya guna equation tu kan just untuk dapatkan Z0 dulu. Okay, Z0 baru dapat 0.686. Okay, kemudian saya dapatkan yang lain. Dan equation tu awak tengok kat situ. Okay. Lepas saya buat interpolation, okay, daripada table E 11 tu, dan juga E4 kan. E1 lah sampai E11, E12, okay. So, WhatsApp ni. Boleh tengok dekat WhatsApp tu. So kalau awak tengok kat situ, saya calculate Z0 sama dengan 0.686. Okay. Z1 sama dengan negatif 0.093. H0 sama dengan negatif 0.98. Ini semua selepas interpolation. Okay. And then S0, S1. Saya dapat total Z. Total Z tu saya highlightkan warna biru. Ha, itu jawapan yang last. Sebab apa? Z sama dengan Z0 plus omega Z. Z prime. Okay. H. S dan juga SR dan HR. So saya dapat juga. Okay. So daripada situ. Okay. Ini tak. Okay. So, kalau awak tengok kat sini, saya cari untuk acetylene, saya boleh tengok. Yang ni saya buat interpolation untuk Z. Okay, Z, Z0. Okay. Dan ini adalah equation yang penting. Dia kata nak HR, SR dan juga ZR. Ini awak kena ingat. Eh? Ada R, TC, R juga kat sini. Okay. Kemudian, okay. So yang ni selepas final calculation lah untuk dapatkan Z0. Okay, selepas interpolation. So awak saya dapat 0.688 Z1, H0, H1. Okay, and then Z
final Z saya dapat 0.69. HR, SR saya dapat yang bawahan. Okay. So jangan lupa unit kan dekat sini. Ini untuk asa. Selepas buat interpolation. Okay. Ada soalan tak? Okay. So, itu untuk example T3. Okay, sama juga untuk tutorial 5 dan juga tutorial 6 lah. Okay, tutorial 6. Saya rasa dekat situ. Kalau awak tengok kat situ, 235 kilo pascal. Okay, low to moderate pressure. So, awak boleh gunakan virial equation. Okay, so saya kasih jawapan yang untuk tutorial 5 tu lah. Nanti awak cuba ya. Itu saya nak letakkan dekat tutorial. Tutorial 5. Saya letakkan dekat tutorial. Sebab dia panjang. Okay. So untuk tutorial 6. Okay, kalau awak tengok kat sini 2, 3, 5 kilo pas. Pascal. 235 kPa. 235 kPa ni lebih kurang berapa bar? 0.2 bar. Kan? 0.2 bar. Dia 2 bar ke? Itu pascal tu bar. Okey. So lebih kurang 2.35 bar. Maksudnya low to moderate pressure. So, bila you consider 2 point, sebab yang ni kita guna Likasner sebab dia 30 bar, 50 bar, ni 40 bar. Kita tak boleh guna virial sebab terlalu tinggi pressure ni. Kan? So, kita boleh guna virial yang ni. So, lebih kurang 0.235 bar 143 C. Untuk calculate, dia punya delta H dan juga delta S. Okay? So, kalau awak tengok kat sini, steam undergoes a change from initial state. Okay. Of 450 degrees C and 3000 kilopascal. 3000 kilopascal yang ni lebih kurang 3000 lebih kurang 30 bar kan. Okay, 30 bar to the final state 140 degrees C. Okay, and then 140 degrees C and 235. Okay, so kat sini initial state disebabkan ini high pressure. Okay, awak boleh guna Likasner lah. Okay, Likasner and then yang ni awak boleh gunakan virial. So, kalau awak gunakan Likasner, awak virial, awak reko yang ni, equation yang ni. Yang awak bolehkah calculate? Faham ya? So macam mana awak nak buat adalah so awak refer kepada WhatsApp group. Okay, so refer kepada WhatsApp group. So apa yang saya buat tu adalah
Okay. Dan juga yang okay, 236 ya. Yeah, stop sharing. Okay. Cuba awak buat. Kata dekat situ adalah masuk dekat 30 bar dan keluar adalah final state adalah 0.235 bar lah. So, kalau awak tengok kat situ, saya cari TC. Okay, similarly. Saya cari TC. And PC. Omega. Dapatkan TR1 dan PR1. TR2 dan PR2. Ini final condition. Ini initial condition. Okay. Faham eh? So, cuba cari TR1, TR2, PR1 dan juga PR2. Okay. Kemudian, lepas awak cari TR1, TR2, okay, awak, of course, okay, dia ada half critical part. Eh? Kalau awak tengok kat sini, okay, lepas saya buat half critical part, delta HIG dengan HRTC. Okay. So, dia ada dua condition kan? Satu dekat 30 bar, satu lagi dekat 0.235 bar ataupun 235 kilopascal. So yang ni adalah HR1. Yang ni HR2. Patutnya yang HR2 ni kita kena guna di Kessler lah sebab 30 bar. Eh? Tapi sebab saya guna video je. Eh, 30 bar. Okey, tapi yang sebenarnya awak kena guna Lee Kessler lah. Lagi tinggi. Tapi untuk sebab saya nak nak cepat, okey, saya gunakan V-rail lah. Okey. And then yang ni V-rail juga, V-rail juga. Okey. Saya nak tunjukkan cara guna V-rail. Okey. So HRV dan juga HRV. So ini dia punya equation. Ya. Yeah? So, awak refer kepada V-rail equation. Ya. Yeah? So HIG dia kasih kan? Negatif 600.1 Kelvin. Yeah? HRV sama dengan tak. HRV delta HIG bukan. Delta HIG sebab yang ni adalah steam table. Awak boleh calculate daripada steam table. Okay. So kalau awak tengok dekat steam table, table F2. Okay. Yang ni saya kasih. Sebab dia dalam keadaan ideal condition kan. Okay. Saya share kat sini. Okay. So saya cari HIG. Okay. So kalau awak tengok kat situ HIG dia saya calculate untuk condition 1. Condition 1 adalah H1 dan H2 untuk condition 2 S1. So pada 450 degree C dan juga 3000 kilopascal. Okey. Yang ini adalah awak kena buat interpolation 23.140. Okey. Guna H2 tolak S1. Dapatlah negatif 600.1 dan S sama dengan 0.115 joule per gram per Kelvin. Okey. Barulah awak masukkan delta HIG. Eh? So delta HIG daripada steam table sebab kita dah tak payah calculate lah. Kita ambil daripada steam table ni. Yeah. Okay. So awak boleh masukkan dekat HIG yang so, ini adalah HIG. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Okay. Faham eh? And then untuk SR, okay, delta S, saya dapat negatif 0.5, plus juga untuk dengan gunakan V-rail. Yeah? Awak dapatlah jawapan. Okay, awak boleh cuba. Saya kasih masa.
sebelum kita stop lah saya rasa. Kira awak nak stop jam 2. So, saya kasih masa awak sampai. Ya, itu train nama. Boleh dapat tak? HR B1 dan HR B2. Yang ni lah. Ini question ni. Untuk condition 1 dan condition 2. Tarik ni dia. Ini question ni. Masukkan je. Dapat tak? Kalau gunakan video ni. Data HR. Sepatutnya kelas kita hari ni panjang kan? 10 jam sebenarnya. Kita buat pendek je. 11 sampai jam pukul 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 jam. 2, 3, 4, 5, 7. Okay, kita maksimum sampai pukul 2 lah. Semua orang dah penat. Dia dapat tak tutorial 6? Dapatkan HR dia guna Wira berapa? Sebab saya dah kasihkan jawapan untuk delta HIG kan. Negatif 600.1 dan 0.15. Lepas awak dapat HR untuk first condition dan second condition by using Wira. Kita tambahkan je lah. Dapatlah delta H dan juga delta delta S. TR1, TR1, okey. TR1, 1.113. Satu lagi. Ini TR. Betul dah tu. Itu TR. Saya ada kasih dekat WhatsApp group. So Wiria lah paling senang kan berbanding Likesler. Likesler awak kena kena buat. Tapi itulah limitation dia until moderate page je.
Nanti kasih saya HR1 dan HR2 lah. Itu je. SR tu awak boleh ni. Okay, Cypher ni dah kira. Okay, Delta H dia kata 592. Negatif betul lah tu. Okay, macam saya dapat negatif 593.95. Okay, joule per gram. Eh, jangan lupa eh. Joule per gram. Kan? Banyaknya. So, sebab ya, joule per gram. Sebab kalau awak tengok kat situ, dekat saya guna HIG tu kan joule per gram kan. So, HR dia pun joule per gram. So, 592 lah. Eh? Itu jawapannya. And then, untuk delta S, ini awak guna Safwa Azli guna ni kan. Dua-dua condition kedua dan pertama awak guna guna viral kan. Okay. Ini guna viral kan. Tapi kalau nak accurate lagi yang condition yang pertama ni awak guna Likas. Ya. Ini boleh. Kalau nak accurate lagi. So kalau untuk delta S. Delta S sama dengan 0.078 joule per gram dot Kelvin. Eh? Okey. Faham eh? Okey. Ada soalan? Saya nak ke toilet kejap. Okey, ada soalan ke? Doktor. Ya. Yeah? Kalau HIG dengan SIG doktor tak bagi, kita boleh cari kat mana? Itu saya ada kasih, saya ada tulis kat situ kan daripada steam table. Kalau steam. Betul tak? HIG tu. Saya ada kasih kan tu. Daripada steam table. Sebab yang ni adalah soalannya daripada steam kan. Betul tak? So, awak boleh refer steam table. Ada. Ada kan? Okay. Daripada steam table. Eh? Okay. Sekejap eh. Saya. Okay, ini. Sekejap. Toiletnya.
Oh, okay. So saya harap tu trend 6 tu boleh boleh dapat. Huh? So kita sambung sikit lah. Kita stop. Huh? Oh, ini two phase system eh. Saya nak explain minggu depan next class ke hari ni? Next class lah, doktor. Tepu eh. Tepu eh. Tapi memang yang yang bahagian ni sebenarnya related kepada chapter lagi sebelah next chapter sebenarnya. Dia dah two phase system dah ni. Saya rasa saya kena stop dekat sini kot. Sebab dia akan relate dengan equilibrium vapor dengan liquid. So dia akan relate chapter 11, 12 dan 10 lah. Kita stop kat sini lah. Saya rasa much better lah kot sebab dia dia boleh relate terus. Ya. Yeah? Okay, ada soalan tak? Untuk chapter ni, residual properties. Faham eh? Ada soalan tak? Doktor. Ya? Ya, chapter sebelum ni, doktor cakap nak bincang bila due date tu. Oh, bila due date. Ya, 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 ya. Okay, bila due date. Hari tu, sekejap lah. Mana saya punya schedule? Tutor 4 tu kan? Okay, tutor 4 tu saya kasih due date sebab next class hari Sabtu awak ada 18 dah, 18, 19 lah kita buat 19 adalah test. Eh? Pagi. So, kita buat test. Ataupun selepas kelas lah. Okay. Tapi kita boleh bincang lah bila awak nak buat test kan? So, saya kasih masa untuk awak submit. Ini 28. So kalau awak submit bila awak nak submit? Ini? Bila bila awak nak deadline? 2 minggu? Ke seminggu? Dua minggu. 2 minggu. So kalau 2 minggu by 12 hari bulan tu lah. 12 hari bulan 12. Deadline. Eh? Cek tempat. Okay. Untuk test satu, kalau ikut CLO yang kita saya letak tu adalah 18 hari bulan kan? Malam kan? Ke awak nak buat 19 hari bulan? So, dia akan cover chapter 3 dan chapter 4 lah. Open book. Memang pun jangan risau. Berapa soalan doktor? Dua lah, chapter 3, chapter 4. Awak nak 18 ke 19? 16 lah doktor. 19? 19. So 19. Saya kasih saya, selepas kelas lah. So maksudnya awak ada masa awak ada masa ke malam? Ke macam mana? Siang juga masa kelas tu. Selepas jam 2. Penat tak? Sebab kelas kita biasa jam 9 kan? 9 sampai jam tengah hari. Ataupun jam 2. Ini possibility. Ke awak nak buat pagi? Nak saya decide ke awak decide ni? Doktor lah. Okay. So kalau saya decide, saya decide selepas kelas lah. Eh? Lepas kelas. Lepas kelas. Okay, selepas kelas. Kita tengok lah kelas habis pukul berapa. Okay, kemudian kita ada break sekejap. Okay. Yang saya kasih soalan awak jawab lah. Okay. Untuk submission tu kita boleh discuss lagi. Ini sebab awak perlukan scan kan. Awak perlukan submission through email. Okay. Dalam setengah jam lah macam tu. Okay. So nanti saya kasih tahu lah jam berapa. Base, jam berapa kita mula and you kena submit jam berapa. Ya? Yeah? Okay. Okay. Boleh ya? Eh?
So kita cover chapter 3 dan chapter 4. Chapter 3 itulah yang real real kan, PVT exact, okey, beberapa poin hit lah. Biasanya hit saya akan kasih hypothetical part. Sebab dia combine latent heat, seismic heat, heat of reaction. Okey. Ada soalan lagi? Okey, betul. Terbaik. Okey. Terima kasih. Itu je lah untuk hari ni. Kita jumpa lagi.